Seperti semua sedia maklum ya, kerajaan negeri telah mengumumkan pakej rangsangan untuk membantu peniaga-peniaga kecil dan juga penjaja-penjaja. Dan sudah semestinya penjaja dan juga peniaga di daerah Klang terlibat dalam pakej rangsangan ini. Kita ramai peniaga-peniaga yang berlesen di Klang yang kita tahu akan terjejas. Jadi atas kepimpinan kerajaan negeri dan juga pihak MPK sendiri, kita akan wujudkan menggunakan hotline sedia ada yang kita ada ini, dan kita akan letakkan seorang dua petugas yang akan berkhidmat sepanjang office hour untuk menjawab soalan-soalan berkaitan dengan proses permohonan bantuan sebanyak RM500 kepada pegerai penjaja yang layak. Dalam masa terdekat, buat masa ini kita sedang mengemaskini data-data penjaja yang cukup syaratnya supaya apabila kerajaan negeri umumkan sahaja untuk kita berikan, dia telah boleh kita mula berikan kepada orang ramai ataupun peniaga yang layak di Klang lah. Kita tidak mahu nanti semua peniaga datang berpusu-pusu ke ibu pejabat MPK untuk memohon. Jadi kita mudahkan dan juga kita mudahkan sistem ini di mana langkah yang pertama adalah mengemaskini data, dan kita akan wawarkan daripada portal kepada di portal, dan mungkin kita akan sediakan Dropbox. Dropbox permohonan ataupun data-data tu, ada beberapa data yang perlu kita kemaskini, kita akan sediakan Dropbox di tempat-tempat yang bersesuaian untuk peniaga kemukakan data terkini. Di samping itu boleh juga kemukakan melalui email. Jadi hotline sedia ada, kita tak menggunakan hotline yang lain, cuma kita letakkan petugas yang mahir untuk menjawab pertanyaan daripada pegawai-pegawai nanti. Dan keep following us lah di our Facebook ataupun our portal untuk mendapat maklumat terkini dari semasa ke semasa.